Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Baik. Apa cerita weekend korang? Hari Ahad. Hari Ahad Abang Joe hari ni baru habis syuting. Boleh keluar. Kita ada surat untuk pergi syuting. Syuting kat studio je, tak boleh buat outdoor. So hosting untuk program terbaru. Okeylah, boleh masih lagi ada rezeki untuk bernafas, mencari makan. Allah bagi rezeki, insya-Allah. Baik. So korang apa cerita? Apa cerita PKP 3.0 korang ni? Eh, silau lah pula. Okey, better. Wow, tingginya view. Baik semua, duduk rumah je Abejo. Ya, duduk rumah. Cuba cari alternatif. Saya faham agak mencabar, tetapi apa alternatif yang kita boleh buat? Duduk rumah boleh generate income. Okay, cuba korang belajar dekat YouTube tu macam mana. Ambil lane tengah, cakap resident. Number 3A, Jalan Bukit Impiana 5B. Tak sabar nak tunggu Aidil dengan Sarah. Bos, resident bos. Lot number 3A, Bukit Impiana 5B. Sorry. Lesen. Okay, baik. So, apa ni? Apa dah aku cakap tadi? Abang Joe laku je semua cerita. Tak ada. Saya dah lama dah tak syuting. So, cerita tu syuting daripada since tahun lepas lagi. Baru habis. Kita tergendala sebab pandemik. So, cuba korang share sikit. Siapa yang tengok Rindu Awak Separuh Nyawa. Kita syuting pun separuh nyawa tau cerita tu. Sangat mencabar. Tim Biru Ideal, thank you. Eh, ramai peminat Ideal kat sini. Abang Joe, balik nanti jangan lupa beli sayur dan ayam. Okay, nanti Abang beli untuk awak. Okay, nanti awak masak sedap-sedap. Layankan aja. Dia punya hashtag tiba, aku punya hashtag layankan aja. Wow, video 1K view. Terima kasih. Okay, kejap. Mesti tak sabar nak tengok Iyam kan? Siapa kat sini yang layan Rindu Awak Separuh Nyawa? Cukup bro, thank you bro. Siapa sini yang tak sabar nak melayan, nak jumpa Iyam? Aku cakap pun melalut dah. Okey, tak apa. Sorry. Tadi tengah say thank you dekat guard. So Allahu Akbar. Rindu Awak Separuh Nyawa dah nak habis dah. Dah hujung-hujung nyawa dah tu. And then korang tengoklah apa jadi Aidil dengan Sarah tu. Melekat ke tak, akhirnya cinta lama berputik kembali. Tak apa, walaupun dah kahwin, dapat anak. Kalau cinta tetap cinta, tak apa, kita ambil je. Jangan cakap dia dah janda lah apa. In life kan, sebenarnya yelah, tak semua nak minta kahwin dengan duda. Tak semua minta kahwin dengan janda. Tapi korang kena faham, duda ke janda ni hanyalah status. Yang penting hati. Wah, cewah gitu. So ada tak orang yang nak kahwin duda macam aku ni? Ini keluar daripada drama sikit kan. Duda macam Abang Joe ni ada ke orang nak dah 2 tahun dah ni? 2 tahun tak laku-laku. Ya Allah, merepuk dah aku dekat showroom ni. 2 tahun tak ada orang nak Abang Joe yang serba kekurangan ni kan. Allahu Akbar. Love you Ideal. Yang love you Ideal ramai lah. Tapi yang love Izo Omar tu macam, tak tahulah, lately ni macam orang tak minat lah duda-duda macam saya ni kan. Duda dah ada anak, dah tua, tak handsome. Manis tu ada, cuma handsome tu tak ada lah kan. Awak cerita RSN dia nak habis, sambunglah. Bagi Sarah dengan Aidil. Baik, tak apa, nanti kita sambung. Weh, thank you yang bagi star. Ada yang bagi star, terima kasih. Ada Abang Joe still handsome lagi. Oi, terima kasih cakap Abang Joe. Weh, view tinggi gila hari ni. 1.7. Jarang Abang Joe buat live. Okay, tunggu kejap. Abang Joe on the way pergi ambil Iyam. Hari ni Abang Joe habis kerja awal. Nak spend masa dengan Iyam. Selalunya seminggu sekali saya akan ambil Iyam. Dan malam ni Iyam akan bermalam dengan Abang Joe. InsyaAllah ada jodoh nanti buat Abang Joe. Doa-doakan, minta 2,000 orang yang menonton ni. 2,000 orang yang menonton ni, doa banyak-banyak supaya Abang Joe jumpa jodoh cepat-cepat. Abang Joe tak nak kahwin ke? Abang Joe nak kahwin. Kalau tanya Abang Joe, benda baik nak cepat-cepat kahwin. Nak ada family, ada rumah tangga. Doakan insyaAllah.
supaya Abang Joe jumpa jodoh yang serasi, yang sesuai. Tak cantik tak apa, janji yang memahami sesuai kan, insyaAllah. Duda-duda pun laku, jangan jual mahal. Mana dia jual mahal? Abang Joe tak jual mahal. Sekarang ni promosi, promosi PKP. One, buy one free one. Buy one free one. Okay, buy one free one. Okay, Abang Joe dah sampai kat rumah Yam. Dah sampai kat rumah Yam. Nak ambil Yam hari ni. Kita spend masa dengan Yam. Mana nama mak dia ni? Dulu save nama Lovely Wife. Bila dah divorce ni, letak nama lah kan. Tunjuk kat korang. Tapi saya dengan Mawar okey je sampai sekarang. Alhamdulillah, syukur. Dah. Saya dah sampai depan rumah. Tukar pen. Maya nak pakai pamper. Okey, Maya pakai pamper dulu. Daddy dah sampai dah. Daddy tunggu kejap. Nak pakai make up. Tak payah make up lah anak Daddy. Oi. Tak payah make up anak Daddy. Kita bukan nak pergi mana pun. Oi. Maria nak make up, tak payahlah make up sayang. Maria kan dah cantik. Okay lah. Maria pakai make up dululah. Pakai make up cantik-cantik. Daddy tunggu kat luar ni. Allah, anak dara aku ni pun. Pakai make up dululah. Kau tengok baru umur 4 tahun. Daddy nak pergi. Kejap-kejap Daddy Maria nak make up. Itu sebiji mak dia. Itu sebiji mak dia. Kan? Kejap-kejap Daddy Maria nak make up. Ya Allahu Akbar. Anak aku ni. Korang tunggu jap. Dia dah nak keluar dia tu. Hey. Okay, hari ni Abijul layan baca komen korang. Okay. Nak make up. Maria nak make up. Fizu okey lah bawa otak idea. Terima kasih banyak-banyak. Satu penghargaan kepada saya. And okay. Darren Agus, Fizu, Nazurah Ramli, Bia Crystal is watching. Jenuh dia dibeli makeup. Tahu tak apa. Dia duduk nak makeup Elsa apa benda. Tak sempat lagi nak dicari. Nak beli online lah. Tak berani lah nak keluar pergi mall sekarang ni. Okay, wow, 3,000 view. Terima kasih guys. Okay, korang share video ni banyak-banyak. Terima kasih kepada yang bagi star. Terima kasih yang bagi share. Korang share video ni banyak-banyak. Yam is coming. Korang nak tahu dia selalunya. Okay, live ni takut juga nak buat live dengan Yam ni. Kadang-kadang dia dah pandai, mulut dia dah pandai. Kadang-kadang dia cerita benda yang tak sepatutnya. Dia cerita habis apa yang daddy dia buat, apa mak dia buat. Allahu Akbar. Tapi okay lah, hari ni habis je. Tak sensor lah. Selalunya kalau dia jumpa daddy, dia akan cakap macam-macam. No stop. Popet, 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 popet. Tak sabar nak tengok Yam. Yus Riza Ali. Cik Yam ni make up. Aduh. Ya Allah. Nak Sarah kahwin dengan Aidil. Wan Isha. Okay, korang kena tengok. Kasih trending. Lepas tu tag kepada Astro. Minta sambung. Mungkin sambungan dia lebih menarik lah. Tapi rindu awak separuh nyawa. Karya bernovel yang... pada saya best lah dia punya cerita. Korang tengok pun korang tahulah kan. Yam nak jumpa Daddy Handsome tu dia excited. Selalu dapat watak lelaki yang baik. Itulah aku kadang-kadang nak juga bawa watak jahat gangster. Muka aku tak cukup gangster ke apa ni? Kan? Okay. 3.4K view. Okay. Cukup. 3.5. Bawa nak cakap. 4,000 lah. 4,000. Korang cukup 4,000 view ni. Abang Joe ambil Yam. Abang Joe tak sensor dah sekejap lagi. Takut sekarang ni. Dia punya cakap. Ya Allah. Kadang-kadang. Benda unexpected tau. Unexpected dia cakap. Yelah baru 4 tahun. Punyalah cerdik. Dia cerita semua. Daddy pergi mana. Daddy buat apa. Dia cerita mami dia. Ya Allah. Aku cakap baru 4 tahun. Kalau ikutkan. Tahun dia 4 tahun. Kalau ikut umur bulan tak sampai 4 tahun lagi Yam ni. Okey. Layanlah anak puang sore tu. Anak puang organu-ganu. Okey, 3.6. 400 lagi. Abang Jutus tu ramai Yam.
Yang dah ready. Yang tengah make up tunggu. 3.7. Korang jangan main-main. Sedih sangat idea. Terbaik. Terima kasih. Macam tu lah kan. Saya berlakon dah banyak drama. Asyik asyik drama saya tak dapat je. Hero yang kecewa. Adakah Abel Joe betul-betul kecewa dalam kehidupan Abel Joe? Kadang-kadang takut tau. Bila kita bawa watak dalam drama ni, kita menghayati. Bila kita menghayati, as if kita meletakkan diri kita, emosi kita berada dekat situ. Perasaan kecewa, perasaan sedih. Saya takut terbawa-bawa dalam kehidupan saya. Sampai ketualah aku menduda. Kan? Tapi dah nak buat macam mana? Dah dapat offer watak macam tu. Baca skrip pun bagus. Dapat partner pun bagus. So saya buat je lah kan. Wow! My God! 4K! Terima kasih. Ada yang bagi star juga. Terima kasih. Terima kasih. Ya Allah. Abel Joe. Malam ni mari burger depan Aiza mau nak belanja. Beres boh kalau hamba free hamba tubik malam ni. Pergi makan burger. Wow, 4.1K. Baik, baik, baik. Okay, minta maaf. Sabar sekejap. Cik Iyam, saya dah call tadi yang mana terlepas tadi. Dia kata, saya dah call. Dia kata, kejap dia nak make up. Dia nak make up. Dia kata, kejap dia nak make up. 4.2. Allahuakbar. Dahsyatnya korang. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Ikram, surat tu nanti nak buat turun lah. Kak Abel Bamit Mariam dah ni. Ha? Abel nak gimana ni? Abel nak balik dah ni. Okay, okay. Nak tengok Cik Ia make up. Wey, bagi star. Terima kasih, Jimmy Go. Thank you. Thank you, Jimmy. Wow, Jimmy, my friend. Thank you, brother. Serius, 4,000 lebih watch this live. Thank you very much. Bertuah Cik Iyam dapat daddy yang baik. Alhamdulillah. Okay, Cik Iyam dah siap. Yeay. Sekejap ya. Okay, saya bagi PA saya pegang sekejap. Awak tala je kat sana. Nanti lepas balik saya Ikram kat pintu. Pen kat sini dulu, dia tak buka pintu lagi. Okay, actually kepada yang tak tahu, rumah saya dengan rumah Mawar ni rumah lama saya dengan Mawar. Okay, so Allahu Akbar. So rumah saya dengan rumah Mawar hanyalah beberapa minit sahaja. So purposely kita tinggal dekat-dekat supaya mudah urusan nak ambil iam apa semua. Okey. Saya pergi ambil iam sekejap. Thank you kerana bersabar sekejap. Ni dah berapa dah? Dekat 5K dah. Oi, dahsyat. Tadi kita kita tunggu Marian siap. Ni rumah Mariam. Ramai dah rindu Mariam ni. Thank you yang tonton live Fizo Omar. Terima kasih yang bagi star. Mariam kami, Mariam is coming. Yeah, Mariam is coming dengan daddy dia. Mariam coming. Mariam. Bye mami. Wow.
Sikit lagi 6K. Mariam. Hi. Hello. Say what, Uncle? Selamat Hari Raya kat Uncle dulu. Gatal. Kenapa gatal? Hui, biar betul. Hi, say hello everyone. Eh, Mariam make up ke? Cantiknya. Powder. So, lagi masa apa make up Mariam ni? Mariam. Mariam make up sendiri. Mariam nak jumpa Daddy Mariam make up. Show me where do you make up? Wow, your eye? You wear lipstick lah sayang? Mata Mariam dekat. Okay, mana make up Mariam? Wow, Princess Mariam ada make up sendiri. Show me. Wow. Okay, Mariam make up Daddy pula. Mariam make up. Wow, my God. What is this? Wow, Mariam. So cool. Siapa beli ni? Siapa beli? Mariam ada punya powder. Your powder? Ya, yeah, Toto Wali nanti. Who buy for you the powder? Sam? Sarah. Say what to Sarah? Thank you. Okay, cepat. Cepat make up Daddy pula. Nanti. Ha? Cepatlah make up Daddy. Daddy pun nak cantik juga. Boleh tak Daddy nak cantik? Mariam, nanti Daddy tak cantik. Daddy boy lah. Daddy boy. Daddy tak cantik. Daddy boy. Daddy apa? Daddy boy. Daddy tak cantik. Daddy boy. Okay, Mariam. Daddy rindulah kat Mariam. Mariam girl and Daddy boy. Okay, kiss Daddy dululah. Eh, Mariam tak kiss Daddy lagi lah sayang. Huh? Okay. Mariam kiss Daddy dululah. We are going to lagi jumpa Tok Ma. Oh, Mariam tak pakai baju Hari Raya. Tak tapi apa. Okay, tak apa. Nanti kita pakai baju Hari Raya. Kan tapi dah, muat. Tapi muat. Tapi dia kan itu dah raya kan. Nanti kita beli baru. Eh, sign Daddy dulu. Cepatlah, please. Daddy rindu lah kat sana. Daddy, mana ada gambar Daddy tapi Mariam pun. Gambar siapa? Gambar Daddy? Nanti letak. Mariam ada gambar Mami semua. Gambar Mami dengan? Mami ada gambar Daddy. Oh, gambar Mami dengan Daddy. Do you like it? Mami pakai ghost. Daddy pergi beli Mami. Okay. Thank you, sayang. Later we ask Uncle to take your photo. Okay, we take photo together. We do photo shoot. Tapi Mariam tak. Mariam nanti Daddy make up kat Mariam. Daddy make up kat Mariam. Okay, mailah Daddy make up. Can I make up? Mariam dah make up. Mailah Daddy make up lagi. Nanti Daddy make up lagi. Boleh? Please? Dia Mariam dah pakai tu. Ada powder. Ada semua Mariam dah pakai. Ada powder inside. Ada powder inside. Show me again. Okay. Show me. Powder inside. Okay, tak. Okay. Wow. Where's the powder? Here. Okay. Come, pakai powder lah kat Daddy. Nanti. Pakailah powder. Daddy pun nak pakai powder juga. Daddy pun nak cantik juga. Cepatlah Daddy nak cantik juga. Nak kan? Daddy. Ha? Daddy. Nak Daddy. Ni Daddy ada ni. Eh, malam ni Mariam sleep with Daddy. How many days? Daddy mana pakai. Wow, cantiklah anak Daddy ni. Anak Daddy ni cantik, bijak, baik. Murah rezeki, suka bersedekah anak Daddy ni. Siang. Eh, what are you doing? What are you doing? Saya dah makan. Mariam makan banyak tapi masih. Mariam strong. Wow. Show me how strong you are. Wow. You eat a lot then you're getting stronger every day. Nanti Mariam dah tall, Mariam dah besar, Mariam boleh pergi school. Nanti Mariam school dengan Risa, kakak bagi Adam, semua. Okay. Sarah. Okay. Mariam pergi school dengan Risa semua. Okay. Semua orang nak pergi school. Semua orang nak pergi school. Mama pun ini tak nak ikut. Mami tak nak ikut. Kakak tak nak ikut. Mami tak nak ikut. Mami tak perlu pergi sekolah. Mami dah besar. Mami
Ami nak pergi hospital. Abang Syami sakit. Abang Syami sakit? Kenapa Abang Syami sakit? Abang Syami marcello. Ha? Tapi Mar takut. Kenapa Mar yang takut? Abang Syami tutup mata. Yang tu mainkan yang tu tadi. Mar sakit tapi kena Abang Syami sakit. Tapi Mar nak abang. Okey. Habis dia cerita. Daddy kan, Daddy semalam Daddy call Mariam. Mariam buat apa semalam? Mariam call Daddy semalam. Tapi Mariam si cipan tapi mana bau mereka. Tapi Malaysia tak gigi tapi Mariam tak call Daddy say good morning. Yes. Okay then. Masih banyak tapi Mar tak bangun. Mar tak bangun. Kenapa Mar yang tak bangun? Tapi Mar tak bangun satu je. Yeah. Jadi nak ambil sekarang je. Hah? Jadi nak ambil sekarang je. Okay. Daddy call. Daddy ambil Mariam. So today Mariam gonna stay with Daddy. Mariam will sleep with Daddy. Wow, cantiklah Mariam makeup. Okay, Mariam say hello everyone. Yes. Cantik tak Mariam? Tadi tu. Hah? Iya. Hey, what is that? What is that? Cantiklah nak Daddy. Okay, hug Daddy dulu cepat. I love you sayang. Daddy jangan buang pada Mariam. Jangan apa? Daddy tak dengar cakap apa? Jangan buang kepala Mariam. Okey, jangan buat kepala Mariam. Daddy tak buat kepala Mariam. Daddy pegang je cantik. Ah. Cantik rambut Daddy. Rambut Daddy, rambut Mariam. Okey guys, thank you for watching. Kau nak tengok lagi tak live ni? Ni nak sampai rumah dah ni. Kan? Dia hari ni mungkin dia baru bangun tidur. Kalau tak dia talkative lagi, popet-popet lagi. So Abejo dah nak sampai rumah. Nantilah petang-petang ni Abejo buat live lagi. Thank you guys for watching this video. Dia malu. Okay Mariam, say what to everybody. Thank you for watching. Thank you for watching. Marco Daddy tapi mabuk. Daddy belum main mabuk. Daddy ada buy something for you sayang. Oh, Mariam, mami beli makeup. Mami beli apa untuk Mariam? Mami beli satu yang pieces. Okay, lagi mami beli apa lagi? Nanti Mariana ambil banyak pieces tapi mana waktu. Okay. Lagi mami beli apa lagi? Mami beli sepaling. Okay. Do you love mami? And mami beli makeup tu. Daddy tanya sayang, do you love mami? Do you love daddy? Yeah. Yeah. Thank you. Everyone love you sayang. Apa tu buat macam tu? Iya. Okay lah, yeah. Bye everybody. Jangan lupa. Okay, thank you semua. Maya. Is my. Pada saya kan, penat-penat bekerja saya ni jenis kerja yang siang malam tau. Kerja siang malam. So bila masa saya ambil IAM ni, saya akan block everything daripada jadual saya, meeting saya. Betul-betul saya akan spend time. Sebab bila IAM ada dengan saya, dia akan berkepit macam ni lah. Tidur, bangun, makan, kencing, berak, semua nak daddy buat. Itu Zack. So saya faham kerja ibu-ibu yang mengasuh anak ni kadang-kadang datang stresnya nak layan anak. So saya faham sangat. So macam saya, bila saya ambil IAM, memang saya jadi full time. Saya lah mami, saya lah daddy. So makan, minum, susu, kencing, berak, tidur dia semua dengan saya. Syukur Alhamdulillah satu pengalaman yang sangat berharga. Hikmah di sebalik saya dengan mama berpisah. At least
saya dapat pengalaman macam mana menjaga anak A to Z 24 hours. So satu pengalaman yang sangat best. Tak kisahlah ada maid ke tak ada maid ke rumah, tetapi sebaik-baiknya parents, benda yang boleh buat sendiri, kita buat sendiri supaya create bonding, dapat transfer the kasih sayang lah kepada anak kita kan. So Yam, dia dah tahu kalau time dia dengan daddy, it's my time. Orang tak boleh ganggu. Daddy nak pergi dating pun tak lepas. Tak lepas. Daddy ni kan siapa? Daddy nak pergi dating boleh daddy tak? Daddy ni kan siapa? Ni? Ini kan daddy lah. Ini kacun. Ini kacun. Sorry, ini kacun. Okay. Kah daddy what color kan? White. White color? White titi. Okay, kiss daddy dulu lah. Daddy, kiss daddy. I love you. I love you so much. What is that? Pim. Pim. Okay lah. Bye guys. Thank you very much for watching. Thank you for sharing this video. Nanti habis jumpa live lagi eh. Bye. Assalamualaikum. Bye. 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 Assalamualaikum. Bye. Jumpa lagi.